Umi doakan hubungan kita ni berkekalan sehingga akhir hayat. Dan semoga Natalia Delisha membesar dengan baik, sihat selalu. I love you. Love you more. Okey dah. Tak excited. Oh, ada isi dah. I love you. Untuk Amangan Siti, Umi doakan semoga berbahagia, sihat sejahtera, selamat melayari bahtera perkahwinan. Okey, perkahwinan ni bukan senang. Untuk membina ambil masa, untuk meruntuh sekejap, sekelip mata. So, kita yang layari bahtera, kita yang tahu apa di dalamnya. So, jangan dengar cakap-cakap orang, apa-apa sit down and discuss. So, Umi doakan semoga perkahwinan bahagia, dirahmati, dan untuk bakal cucu semoga sihat sejahtera, jadi anak yang soleh. That's all. Hai Siti. Selamat pengantin baru. Semoga dipanjangkan umur dan rezeki. Dipanjangkan jodoh sehingga jannah. Abang Emma tak ada apa nak di-wishkan sebab benda tu dah sentiasa dalam doa Abang daripada kecil sampai ke besar. So, tak ada apa nak cakap kan. Just good luck dalam you punya rumah tangga. Kat susah senang tu biasa, gaduh-gaduh tu biasa. As long as you ada cara nak selesaikan sama sendiri you, okey lah, alhamdulillah. So, selamat pengantin baru. We wish you all the best. Bye. Bye.